بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini dapat lagi kita kembali menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah, yang disusun oleh Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullahu Ta'ala. Dan kita akan mula memasuki bab yang keempat, yang merupakan perbahasan yang pertama dari hal yang berkaitan dengan sunnah-sunnah Nabi SAW, yang dimulai dengan amal ibadah, iaitu yang berkaitan dengan sifat, yakni tata cara wuduk dan taharah. Setelah kita menyelesaikan 3 bab yang merupakan asas yang penting, yang merupakan perkara-perkara yang perlu dipersiapkan sebagai asas ataupun bangunan untuk tertegaknya bangunan, di mana telah kita mulai dengan beberapa prinsip penting, yang khususnya yang berkaitan dengan ilmu dan juga yang berkaitan dengan tauhid, dan juga hal yang berkaitan perkara yang hendaknya kita jauhi, iaitu pembatalnya, iaitu syirik. Dan setelah selesai 3 bab di awal sebagai pintu masuk kepada kitab ini, sekarang kita akan memulai pada bab yang keempat, iaitu di bawah tajuk sunnah-sunnah yang berkaitan dengan sifat, yakni tata cara wuduk dan taharah, pada muka surat 91. Baik, berkata Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala, setelah membuka perbahasan amalan-amalan ritual sunnah dengan perbahasan, dengan pembahasan menuntut ilmu syar'i adalah amalan harian setiap Muslim, dan pembahasan tauhid adalah semulia-mulia amalan setiap Muslim, penulis Hafizahullah Ta'ala kemudian melanjutkan dengan amalan-amalan ritual lainnya, amalan ibadah. Ritual itu adalah ibadah, bahasa Inggeris, seperti berwuduk, bersuci, kemudian solat dan seterusnya. Perbahasan ini hanyalah bersifat ringkasan. Adapun bagi pembaca yang ingin meluaskan perbahasan, dapat membaca dalam buku penulis yang telah terbit, walhamdulillah. Jadi ada satu buku lain di mana Ustaz Hafizahullah Ta'ala menulis sebuah buku khusus tentang tata cara berwuduk dan sifat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tebal, agak tebal seperti ini. Bolehlah dicari buku itu untuk penjelasan lanjut terhadap bab yang keempat. Baik. Adapun apa yang dipaparkan dalam bab yang keempat ini merupakan ringkasan daripada kitab tersebut. Baik, kita mulai dengan bahagian A. Amalan-amalan seputar itu maksudnya berkaitan. Amalan-amalan berkaitan sifat tata cara wuduk. Menurut bahasa, wuduk berasal dari kata al-wada'ah, yang bererti kebersihan dan kecerahan. Jika dibaca dengan dhammah, maka dibaca sebagai al-wudu, artinya berwuduk atau mengambil air untuk wuduk. Jika dibaca dengan fathah, al-wudu, artinya ialah air untuk berwuduk. Jadi ini adalah istilah bahasa dari sudut sebutan.
Jadi berwuduk ataupun air untuk berwuduk. Tu ada beza. Ya. Dikatakan tawaddatu lis-solah. Artinya aku berwuduk untuk solat. Baik, ini dari segi perbahasan fikih memang begitulah dimulai dengan istilah bahasa dan sebagainya. Jadi itu secara ringkas untuk mukadimah pada bab ini. Menurut syariat, wuduk ialah menggunakan air yang suci dan mensucikan untuk mencuci, yakni membasuh anggota badan tertentu yang telah diterangkan dan disyariatkan oleh Allah Azza wa Jal guna menghilangkan apa yang menghalangi seseorang dari melaksanakan solat dan ibadah-ibadah yang lainnya. Jadi menurut istilah syariat, ya, jadi kalau kita belajar dalam apa-apa ilmu pun, khususnya dalam bab akidah, bab ibadah, maka akan datang dua perbahasan sebagai mukadimah, iaitu dari segi maksud dari segi bahasa dan maksud dari segi istilah. Maka dua-duanya itu untuk melihat keterkaitan dan maksud yang diinginkan dalam perbahasan ini. Jadi yang diinginkan di sini adalah dari segi istilah syariat, ya, wuduk ialah menggunakan air yang suci lagi menyucikan. Itu kalau bahasa kitab fiqh kita, bahasa Malaysia. Ini bahasa Indonesia. Jadi menggunakan air yang suci dan mensucikan. Kalau kita air yang suci lagi menyucikan, iaitu air mutlak. Ya. Untuk apa? Untuk membasuh, mencuci anggota badan tertentu, maknanya anggota wuduk yang telah diterangkan dan disyariatkan oleh Allah Azza wa Jal, yang bertujuan, ya, guna kita bertujuan menghilangkan apa yang menghalangi seseorang dari melaksanakan solat dan ibadah-ibadah lainnya. Sebagaimana kita tahu, ya, syarat untuk solat, ya, seseorang itu hendaklah berwuduk, ya, dan tidak sebaliknya. Ya, seseorang itu berwuduk, ya, belum tentu dia mendirikan solat. Sebab apa? Tapi kalau solat, wajib dia berwuduk. Kerana berwuduk boleh saja menjadi amalan seharian seorang. Dia berwuduk tapi dia tidak melaksanakan apa-apa. Ya, dan itu tetap disunahkan orang yang sentiasa menjaga wuduknya. Ya, dan wuduk juga digunakan untuk sebagai membaca Al-Quran, ya, dan seumpamanya. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza kumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'id aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'ida tayyiban, ya, fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaikum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutamma ni'matahu waliyutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun. Wahai orang-orang yang beriman, ya, Allah seru kepada orang yang beriman, apabila kamu hendak melaksanakan solat, maka basuhlah wajahmu dan tanganmu sampai ke siku. Basuh wajah, tangan sampai ke siku, dan usaplah kepalamu. Ya, di kepala disebut masaha, tak disebut ghasala. Ada beza, nanti akan datang penjelasan. Usaplah kepalamu dan basuhlah kedua kakimu sampai kedua mata kaki. Jika kamu berjunub, maka mandilah. Dan jika kamu sakit atau dalam perjalanan atau kembali dari tempat buang air kakus, maknanya tandas, atau menyentuh wanita, maka jika kamu tidak memperolehi air, maka bertayamumlah dengan debu yang baik, yang suci. Usaplah wajahmu, ya, dan tanganmu dengan debu itu. Allah tidak ingin menyulitkan kamu, tetapi Dia hendak membersihkan kamu dan menyempurnakan nikmatnya kepadamu agar kamu bersyukur. Ya. Ini adalah dalil tentang disyariatkan, iaitu berwuduk. Ya, jika tiada air, maka boleh bertayamum. Maka ayat ini menjelaskan secara terang, ya, menjelaskan anggota yang wajib. Ya, dari sinilah para ulama dalam perbahasan fiqh, ya, mengambil dalil tentang anggota
ya, badan yang wajib untuk ya kita berwuduk yang mana. Ya, adapun selainnya maka itu merupakan sunnah-sunnah yang ya dituntut untuk kita melaksanakannya. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakannya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tuqbalu salatu ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda." Tidak akan diterima solat salah seorang di antara kamu apabila ia berhadas hingga ia berwuduk. Jadi merupakan syarat wajib ya untuk seseorang itu mendirikan solat, maka hendaklah dia berwuduk. Jika berlaku pembatalnya, maka hendaklah dia berwuduk kembali. Ya, dari Abu Sa'id radhiyallahu an, ia berkata, ya, ini Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, "Miftahus shalah at-tuhur, wa tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim." Ya, anak kunci kepada solat adalah bersuci. Ya, taharah, bersuci. Yang mengharamkannya at-tahrim adalah takbir, dan yang menghalalkannya adalah salam, tahlil. Apa maknanya? Yaitu kunci untuk seseorang memasuki solat, wajib dia berwuduk atau bertayamum. Ya, itu dalam situasi yang berkaitan. Jadi bila dia dah takbir, maka apa yang halal sebelum dia bertakbir menjadi haram ketika dia sedang dan sesudah bertakbir. Maksudnya kalau sebelum tu perkara yang halal seperti bercakap, makan, minum, dia ketawa dan seumpamanya, maka ketika dia masuk solat dengan takbirnya itu, maka haramlah perbuatan tersebut. Ya, apa yang dia lakukan sepanjang dia ya dalam solatnya itu adalah perkara-perkara yang telah disyariatkan dia untuk mengucapkannya, pergerakan dan seumpamanya. Ya, ketika dia solat, dia tak boleh bermain-main. Ya, walaupun solat itu ada pergerakannya, tak boleh ketika dia takbir dia main-main, bersilat bagai-bagai. Itu membatalkan solatnya. Ya, sengaja dia melakukan perkara-perkara yang bukan bahagian daripada solat. Dan yang menghalalkannya adalah salam. Ya, bagi salam boleh kembali, nak melompat, nak meloncat, nak mencubit, dia nak makan. Itu boleh faham? Jelas hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Baik, ada catatan di bawahnya. Jadi cuba lihat kitab ini, masya-Allah. Dan begitulah manhaj yang berjalan di atas Al-Quran dan As-Sunnah. Pasti akan ada catatan nota kaki. Hadis-hadis itu kedudukannya, ya, sumber rujukannya, darjat hadisnya, dan ini akan ya ini merupakan amanah ilmiah. Kenapa? Kita sedang berinteraksi dengan syariat. Ya, dengan mendatangkan qala Allah wa qala Rasul. Baik. Al-Imam Ibnul Munzir rahimahullah yang meninggal pada tahun 318 Hijrah berkata, para ulama telah bersepakat bahawa solat yang dilakukan seseorang tanpa bersuci tidak sah jika dia mampu melakukannya. Tu. Ya, sebab dalam keadaan mampu maka wajib. Namun di luar kemampuan, istilahnya darurat, maka terangkatlah kewajipan tersebut, solat tetap sah. Ini ada perincian dalam perbahasan fiqh. Baik. Rasulullah SAW memerintahkan umatnya untuk berwuduk sesuai dengan sunnah beliau SAW. Dan barang siapa yang berwuduk dengan baik, maka dosa-dosanya akan diampuni. Maksudnya berwuduk dengan baik ini adalah iaitu muwafaqah dengan sunnah Nabi SAW. Kerana apa? Kerana Nabi SAW telah mencontohkan, telah mengajarkan, telah memperagakan, telah mempraktikkan. Maka tugas kita adalah ikut sahaja, copy paste. Jangan kita copy edit, jangan kita copy reduce, jangan kita copy modify. Ikut, copy paste. Bahasa senangnya adalah copy paste. Remember this. Whatever yang Nabi SAW buat, kita ikut. Tiru macam Nabi SAW buat. Jangan pandai-pandai tambah sana tambah sini. Kerana kita tidak diberikan keizinan untuk menokok tambah. Dalam urusan ibadah, kita tidak dibenarkan memandai-mandai. Dalam urusan dunia, pandai-pandailah, memandai-mandailah. Kerana itu adalah perkara yang diperintahkan. Tapi dalam urusan ibadah, kita dilarang. Kena ingat. Dalam hal ibadah, dilarang. Sehingga ada dalil yang menyuruh. Sebab itu al-aslu fil ibadah at-tauqif wal ittiba'. Asal dalam ibadah itu adalah
taukih berhenti. Berhenti di mana Nabi SAW berhenti. Nabi berbuat begitu, maka kita berbuat begitu. Nabi SAW tidak berbuat, maka jangan berbuat. Ya, cukup menunjukkan kita redha, tenang, lapang dengan apa yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Sebab itu dalam bab ibadah, walaupun dalam bab wudu nampak kecil, tapi tidak ada istilah kecil dalam agama kita. There is no small matter, small thing matters. Ingat, ya, tidak ada perkara sepele, ya, perkara kecil, tak ada. Semua besar di sisi, ya, syariat agama kita. Sebab Islam tidak membezakan di antara perkara yang kecil atau besar, selama mana dia datang daripada Allah Ta'ala, disampaikan oleh Nabi SAW, maka hendaklah kita, ya, berbuat. Dari Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an dan Uqbah bin Amir radhiyallahu anhuma, ya, bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, "Man tawadda'a kama umira wa shalla kama umira, ghufira lahu ma taqaddama min zambih." Barang siapa berwudu seperti yang diperintahkan dan melakukan solat seperti yang diperintahkan, maka diampunilah dosa-dosanya yang telah lalu. Ingat, ni keyword dia dekat mana ni? Jangan asal berwudu, jangan asal bertayamum, jangan asal bertaharah, jangan asal solat. Pastikan solat kita itu ada asalnya. Jangan asal-asalan dalam beribadah. Pastikan ibadah kita itu ada asal. Asalnya daripada mana? Iaitu daripada Nabi SAW. Sebab itu Nabi SAW mengingatkan dalam faedah hadis ini sangat agung ni. Tengok. Barang siapa yang berwuduk seperti yang diperintahkan dan melakukan solat seperti yang diperintahkan. Apa makna diperintahkan? Iaitu apa yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Ya, dan Nabi SAW perintah-perintahnya semua terang, jelas, wadih. Ya, nanti kita akan lihat satu hadis yang sangat jelas bagaimana Nabi SAW melaksanakan wudu. Dan kita bandingkan dengan apa yang kita lakukan. Jadi satu prinsip penting yang perlu kita perhatikan di dalam kita mempelajari bab yang keempat ini, dimulai dengan sifat wudu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Hendaklah kita mendengar, memahami, kemudian kita berusaha mesti wajib melaksanakannya. Walaupun setelah kita mendengar ni, tiba-tiba kita dapati berbeza dengan cara wuduk kita yang kita lakukan selama ini. Maka bila didapati ada perbezaan, ada gap, ya, yang dilakukan oleh Nabi SAW seperti ini, tapi yang dilakukan oleh kita seperti ini, maka yang kita ini tinggalkan. Masuk ke sini, faham? Berusaha. Itulah bukti cinta pada Nabi SAW. Itulah bukti, iaitu sami'na wa ata'na. Faham? Ini prinsip penting. Kalau tidak, tidak ada gunanya belajar. Sia-sia, bahkan nanti ilmu itu nanti akan menjadi hujah nanti dia di negeri akhirat. Kerana telah sampai kepadanya, tapi dia tetap ingkar degil. Ini penyakit. Ya, penyakit yang membinasakan. Maka sebab itu kita mohon kepada Allah agar Allah buka pintu hati kita, agar mudah untuk kita menerima kebenaran dan kita berjalan di atasnya tanpa, ya, ditipu daya oleh hawa nafsu dan juga syubhat-syubhat yang pelbagai. Baik. Jadi ini adalah hadis yang sangat penting, sangat besar faedahnya. Sebab apa? Bila kita berwudu, kita beribadah seperti yang dilakukan oleh Nabi SAW, maka diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Jadi kalau mafhum mukhalafahnya, kalau kita tidak lakukan seperti yang diperintahkan, maka dosa-dosa kita tak akan diampuni. Rugi tak? Rugi. Sebab itu, we must be extra careful. Ya, mesti berhati-hati dalam bab ini. Kerana sebab itulah ada orang yang mendirikan solat, tapi solatnya, dia tidak mencontohi solat Nabi SAW, maka dia tidak meraih apa-apa. Ya, kalau dia meraih pun barangkali markahnya, dia tidak markah penuh, sedikit. Rugi tak? Rugi. Ya. Dari Uthman radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti azfarih." Barang siapa berwudu lalu menyempurnakan wudunya, nescaya akan keluar dosa-dosanya dari tubuhnya sampai dosa-dosanya itu keluar dari bawah kuku-kuku jarinya. Inilah dia faedah yang sangat agung, ya, hadiah istimewa daripada Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya yang berwuduk secara sempurna. Apa makna sempurna tadi?
iaitu mencontohi cara wuduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu, ya, bagaimana kita nak mengetahui bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berwuduk? Maka kita, ya, renungi, tetapi fahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan tata cara wuduk secara sempurna kepada para sahabat radhiyallahu anhu. Dan para sahabat pun menyampaikannya kepada selainnya. Ya. Jadi sampailah ke generasi kita. Sebab itu, untuk memahami dan mengetahui bagaimana sifat ibadah Nabi SAW, maka bacalah hadis-hadis Nabi SAW yang berkaitan dengan ibadah. Dan di sini dipaparkan salah satu hadisnya yang berkaitan dengan bagaimana tata cara wuduk Nabi SAW yang sesuai dengan sunnah. Dari Humran bin Aban radhiyallahu anhu, pelayan Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ya, pembantu dia, maula dia. Ya, Uthman radhiyallahu anhu. Anna Uthmana da'a bi wudu'in fatawadda'a fa ghassala kaffaihi thalatha marrat. Ya, jadi sahabat Nabi SAW ini nak memperagakan maknanya nak mencontoh, mengajar, nak tunjuk, demonstrasi, demonstrate bagaimana Nabi SAW berwuduk. Kerana Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu telah belajar daripada Nabi SAW. Lalu sebagai amanah ilmiah, amanah ilmu disampaikan pula pada orang lain, persis sama. Tak berani tambah, tak berani kurang. Sebab itulah sifat keadilan para sahabat Nabi SAW. Mana mungkin mereka berani menambah atau mengurang? Ya, jika berlaku demikian, pasti akan ditegur oleh sahabat yang lain. Ya, dan mereka tak akan sekali-kali berani menambah atau mengurang. Kenapa? Para sahabat Nabi SAW dididik, ditarbiah. Dan mereka mengetahui Nabi SAW adalah seorang Rasul. Apa yang dilakukan oleh Nabi SAW adalah yang terbaik. Kerana dia adalah dari perintah dari Allah Ta'ala. Jadi bahawasanya, ya, Uthman radhiyallahu an, ya, dia minta dibawakan padanya air untuk berwuduk. Kemudian lalu dia berwuduk. Ya. Maka dia tunjukkan caranya. Maka beliau radhiyallahu an membasuh kedua telapak tangannya 3 kali. Ya, basuh telapak tangan 3 kali. Ni telapak tangan ni. Ni sampai sini. 3 kali. Kemudian berkumur-kumur. Ya. Summa matmada wastansa. Kemudian matmadah, berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung. Itu dia panggil istinsar. Summa ghassala, ini kaffaihi, summa matmadah wastansar, ya, berkumur-kumur, menghirup air ke dalam hidung dan menyemburkannya. Ya, istinsar, matmadah. Baik. Summa ghassala wajhahu thalatha marrat. Kemudian membasuh wajah 3 kali. Ya, 3 kali. Berturut-turut, 3 kali berturut-turut. Summa ghassala yadahu. Ya, kemudian basuh tangan al-yumna ilal mirfaqi thalatha marrat. Ya. Kemudian basuh tangan, ya, tangan kanan, tangan kiri 3 kali. Summa ghassala yadahul yusra misla dzalik. Ya, kemudian summa masaha ra'sah. Kemudian masaha di kepala, dia usap, sapu. Masaha. Tu pemadam tu kita panggil apa? Pemadam. Bahasa Arab. Mim sahud. Tu masaha, dekat sapu. Ya. Kemudian, ya, di kepala, summa ghassala yadahu ila al-marafiq, summa ghassala yadahu yusra misla zik, summa saha ra'sa. Di bahagian kepala tak sebut berapa kali, tapi dalam hadis lain nanti disebut sekali. Ya, summa saha ra'sa, summa ghassala, bila sampai kaki pula basuh pula. Summa ghassala rijlahul yumna ila al-ka'bain thalatha marrat, summa ghassala al-yusra misla dhalik. Baik. Jadi terang tak ni? Uthman radhiyallahu anhu tunjuk, ni praktikal. Ni praktikal. Satu lagi bentuk arahan, ucapan, ajar. Ni ditunjukkan kaifiahnya. Ya. Jadi nanti akan datang perincian, tapi ini hadis yang menggambarkan keseluruhan. Kemudian nanti akan ada datang penambahan-penambahan dari sisi sunah-sunahnya, sunat-sunat. Ini yang wajib-wajib. Ya. Jadi kita baca semula. Mula-mula, ya, di sini kan tak disebutkan bismillah. Nanti akan datang dalam
hadis yang lain. Ya. Jadi Uthman radhiyallahu an mula-mula minta ambil air, dia basuh kedua telapak tangannya 3 kali. Kemudian berkumur, ambil air, masuk ke dalam mulut, itu dipanggil madmadah. Ya, bukan berkumur. Kemudian istinsyaq, kemudian istinsar. Masuk, separuh masuk hidung, separuh masuk mulut. Kemudian yang hidung sedut ke dalam, kemudian dikeluarkan. Dan tangan kirinya memegang. Nanti hadis lain akan menjelaskan penambahan tentang sunat ini. Ya, kemudian ya, membasuh muka. Ya. Membasuh wajah. Wajah kita ni lah, dia bulat depan ni. Kemudian membasuh tangan kanan sampai siku. Ya, kiri juga 3 kali. Ya, nanti akan datang hadis yang menjelaskan tentang bilangan. Maksima 3 kali, minima sekali. Pertengahan 2 kali. Kemudian membasuh, kemudian mengusap kepalanya. Bagaimana cara mengusap, nanti akan datang penjelasannya. Ya. Kemudian membasuh kaki kanan dan kaki kiri, begitu. Ya. Selesai kanan, selesai kiri. Bukan kanan kiri. Nanti ada orang berwuduk seperti itu. Kanan kiri macam orang berkawat pula dia. Kanan kiri, kanan kiri. Ya. Tapi orang berkawat dia tak sebut kanan kiri, dia kiri kanan. Patutnya kanan kiri. Kemudian setelah selesai, ya, maka Uthman radhiyallahu an berkata, "Summa qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha." Tu. Tengok ni. Faedah penting ni daripada statement Uthman radhiyallahu an. Setelah dia selesai melakukan praktikal wuduknya itu di hadapan para sahabat yang lain, lalu dia berkata, "Aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwuduk seperti wudukku ini." Ini apa ni? Tengok para sahabat. Bila berbuat sesuatu, mesti ada sandaran. Faham? Maknanya apa yang beliau radhiyallahu anhu buat, iaitu dia datangkan dalil daripada perbuatan Nabi SAW. Yang kita panggil apa? Hadis Nabi SAW. Nampak? Ya. Sebab tu kaedah berdalil ini bukan kaedah baru. Bukan kaedah untuk orang yang berilmu, yang cerdas, tak. Bukan dinamakan sebagai kaedah ilmiah, tak. Ini kaedah agama. Dia tak mengenal ilmiah tak ilmiah, itu istilah zaman sekarang. Ya, kerana Nabi SAW mengajarkan kepada orang cerdas, orang tak cerdas, semua Nabi SAW ada sandaran. Daripada qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan apa? Agama ini sunnahnya disampaikan kepada sesiapa saja, hendaklah didatangkan sandaran. Contoh mengatakan perbuatan begini-begini, mesti didatangkan hadis, mesti didatangkan Quran jika berkaitan. Jangan hanya mengatakan begitu tanpa langsung disandarkan pada Nabi SAW. Kerana agama sifatnya bukan demikian. Sebab itu menjadi kewajipan kepada penceramah. Ketika dia menyampaikan agama, mesti dia mendahulukan, mendatangkan qala Allah wa qala Rasul bila dia nak menetapkan sesuatu hukuman. Contoh, wajib. Contohnya, ya, wajib, ya, untuk kita, ya, ketika mana nak berwuduk mesti dimulai dengan niat. Niat tu wajib. Maka apa dalilnya? Mesti datang. Sebab itu seorang pendakwah ni dia mesti hafal, berusaha untuk menghafal dalil-dalil. Kalau dia tidak menghafal di luar kepalanya, maka hendaklah dia membaca di kitabnya. Jangan setiap kali dia jatuhkan hukuman, dia kata ini Nabi SAW buat, ini Allah Ta'ala perintah, tapi satu ayat pun tak didatangkan, satu hadis pun tak didatangkan. Yang dia datangkan perkataan dia ataupun secara makna. Ini sungguh merupakan satu aib. Aib bagi orang yang berceramah. Sebab tu dia kena datangkan qala Allah wa qala Rasul, itu adab yang agung. Ni tengok sahabat Nabi SAW ketika menyampaikan tentang wuduk itu, ya, tanpa ditanya. Padahal para sahabat ni mereka tak dipertikaikan lagi keadilan mereka. Apatah lagi Uthman radhiyallahu an yang dijamin masuk syurga. Ya, menantu Nabi SAW lagi. Tapi demi untuk, ya, kebenaran, kejujuran, di zaman sekarang dia panggil amanah ilmiah, akademik, dia datangkan. Ya, dia datangkan statementnya, iaitu nak memberitahu pada para sahabat, aku pernah melihat Rasulullah SAW berwuduk seperti wudukku ini. Tak cukup setakat itu. Uthman radhiyallahu an pun berkata, kemudian Rasulullah SAW bersabda, "Tsumma qala Rasulullah SAW, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, tsumma qama faraka'a rak'atain,
la yuhaddithu fihima nafsah ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ya, barang siapa berwuduk seperti wudukku ini, kemudian dia mengerjakan solat 2 rakaat yang tidak terlintas dalam hatinya, yakni hal-hal yang menghilangkan kekhusyukan solatnya, niscaya akan diampuni dosanya yang telah lalu. Jadi faedah yang kedua daripada hadis ini apa? Yang pertama tentang Uthman radhiyallahu an setelah memperagakan secara praktikal bagaimana cara wuduk Nabi SAW, yang kemudiannya dua disandarkan, didatangkan dalil. Ya, alasan dia berbuat begitu bukan dari dirinya. Ya, yang ketiganya untuk menutup pintu-pintu. Ya, pintu-pintu apa? Pintu-pintu nanti orang kata, ni betul ke cara wuduk Nabi SAW begini? Ke atau Uthman radhiyallahu an saja yang buat? Barangkali ada yang tertinggal atau yang ditambah. Ya, Sayyidina Uthman radhiyallahu an tutup seluruh pintu. Ya, dengan amanahnya mengatakan, yang mengatakan apa? Aku pernah melihat Rasulullah SAW berwuduk seperti wudukku ini. Ya. Yang keempat, yaitu disebut setelah berwuduk itu apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Diingat, maknanya betapa para sahabat melihat, menghafal, mempraktik. Ya, dan untuk apa? Memelihara ilmu itu dan disampaikan pada generasi yang datang kemudian. Ya. Dan disebut sabda Nabi SAW, barang siapa berwuduk seperti wudukku ini. Maknanya apa? Uthman radhiyallahu an melakukan solat persis sama, 100%. 100% sama. Ya. Daripada step by step, daripada A sampai Z. Daripada caranya, daripada sekuensnya, ya, sebiji sama, tak berbeza. Ya. Sebab itu disebut di sini, akibat orang yang berwuduk cara seperti Nabi SAW itu, ya, maka ya, setelah dia berwuduk, kemudian disusuli dengan solat sunat 2 rakaat. Ini para ulama panggil solat wuduk. Selepas berwuduk, dia panggil itu. Ya. Dia kerjakan solat 2 rakaat yang tidak terlintas dalam hatinya, yakni perkara-perkara yang menyibukkan dalam solatnya itu, maka diampuni dosa yang lalu. Nampak tak? Jadi syarat untuk dapat pengampunan, ya, daripada Allah Ta'ala, iaitu pastikan setiap wuduk yang kita lakukan itu persis sama wuduknya Nabi SAW. Jadi ini bukan perkara kecil, perkara besar yang banyak diabaikan oleh di kalangan umat Islam. Mereka asal wuduk sahaja. Bahkan di antara mereka barangkali tak pernah pun dengar hadis ini. Jadi bagaimana mereka berwuduk? Ya, bukan salah mereka, barangkali salah tok gurunya yang tidak menyampaikan hadis ini. Yang sebab itu, apa saja yang kita pelajari tentang amalan-amalan ibadah dan apa juga, ya, menjadi tanggungjawab yang besar bagi para penyampai, para pengajar. Hendaklah mereka datangkan dalil. Kenapa? Kerana itu satu bentuk amanah dan bentuk pemuliaan terhadap Rasulullah SAW. Bayangkan bila kita menyebut tentang ibadah itu, kita sandarkan pada Nabi SAW. Kerana Nabi SAW yang authorize perkara itu. Tiba-tiba kita langsung tak bawa, kita kata perkataan kita sahaja. Ini adalah orang yang tidak beradab. Ya, orang yang tidak amanah di dalam memindahkan wasiat Nabi SAW kepada umatnya. Boleh faham? Sebab itulah orang-orang yang benar di dalam menyampaikan ilmu adalah mereka yang sentiasa mendatangkan sandaran-sandarannya. Sebab ilmu agama ini bukan ada penghususan. Oh, untuk orang cerdas, orang pandai, baru kita datangkan dalil-dalil. Untuk orang awam tak payah, mereka tak perlu dalil. Mereka hanya perlu tahu cara saja. Ini adalah cara yang salah. Kerana Nabi SAW tidak menggunakan kaedah itu. Cuba lihat Nabi SAW ketika mengajarkan orang-orang bandar, ya, di bumi Madinah, orang bandar. Ya, begitu juga di Mekah, orang bandar. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan sebagainya, orang bandar. Ketika orang Badui daripada kampung, ya, pendalaman datang pada Nabi SAW, Nabi SAW juga tetap membacakan padanya, ya, dalil, baca Al-Quran, baca hadis. Kerana Al-Quran dan hadis tidak mengenal istilah orang awam, tidak mengenal darjah kecerdasan. Kenapa? Firman Allah, sabda Nabi SAW adalah sesuai dengan fitrah manusia. Tak kira level apa, kerana dia adalah mukjizat. Boleh faham? Semua orang pasti akan memahaminya. Sebab itu ketika mana seseorang itu berdakwah kepada orang kafir, ketika mereka menyampaikan Quran, menyampaikan hadis, maka mereka akan faham. Kerana Al-Quran dan hadis dia wadih, bahasa yang paling jelas, paling terang, difahami. Kenapa? Kerana dia adalah kalam Allah. Ya? Dan kalam Allah dia sangat cepat menyentuh sesiapa sahaja. Contoh, kita kata Allahu Akbar.
akan terkesan di hati sesiapa sahaja. Ya, yang mukminnya, yang kafirnya tetap akan terkesan. Ya, mereka nampak keunikan, perbezaan dan betapa ya besarnya kalimah ini. Ya, ini adalah perkara yang hendaknya diberikan perhatian. Sebab itu dakwah yang benar hendaklah disampaikan, diajarkan. Hatta kita mengajar pada anak kecil. Kenapa kita nak membiasakan telinga mereka itu mendengar kalam-kalam yang suci, Quran, hadis, supaya mereka menyintai Allah dan Rasulnya. Tapi kalau kita tidak ajar kaedah begitu, kita hanya membaca sahaja perkataan manusia tanpa didatangkan Quran dan hadis, ya, di dalam pengajaran, apatah lagi di dalam menjelaskan tentang caranya Nabi SAW melakukan amal ibadah, sungguh ini satu perkara yang menyimpang dari caranya Nabi SAW. Baik. Yang pertama, untuk perincian. Ya, sekarang kita akan masuk satu persatu, disertai nanti sunah-sunah yang akan dijelaskan. Ya, tadi kerangka wajib, trust. Ya. Baik, yang pertama niat. Ya. Kalau di sini tak disebut niat, betul kan? Tapi sebenarnya automatically niat tu dah built in dah. Sebab apa? Setiap amalan dimulai dengan niat. Niat berwudu berarti apa makna niat? Iaitu kesungguhan dan kesengajaan hati untuk mengerjakan wudu kerana melaksanakan perintah Allah Ta'ala dan Rasulnya SAW. Jadi niat ini adalah lintasan hati, keinginan dan kemahuan. Dia tidak boleh disuarakan, betul kan niat? Niat bukan ucapan. Yang ucapan tu tak dipanggil niat, itu adalah lafaz. Ya, dalam ibadah yang diperintahkan adalah niat, amalan hati. Amalan hati ni dia adalah merupakan pushing factor, faktor penggerak. Contoh, bila kita nak makan, ada tak niat dalam hati kita? Ada, tak ada orang tiba-tiba saja makan. Ya, dia mesti ada gerakan hatinya. Gerakan hati dia untuk dia makan. Ya, apa sahaja perbuatan yang kita lakukan, ya, umumnya, lazimnya semua dimulai dengan niat. Ya, apatah lagi yang berkaitan dengan ibadah, dia wajib diiringi dengan niat. Sebab dia merupakan syarat sahnya sesuatu ibadah. Ya, sebab niat adalah merupakan buah tauhid. Ya, lawan daripada niat yang ikhlas adalah syirik ataupun ar-riya' tadi. Baik, kembali. Jadi niat adalah lintasan hati. Contoh, ya, ketika mana kita dengar muazzin mengumandangkan azan solat isyak sebentar lagi, maka hati kita pun tergerak, dah masuk waktu solat, aku nak solat isyak, betul kan? Lalu dia pun pergi ke bilik air untuk berwudu. Automatik dah ada niat atau tidak? Atau dia pergi saja-saja yang masuk nak berwudu? Tak, mesti dimulai dengan niat. Maka itulah namanya niat. Niat dia tak terungkap dengan ucapan, tapi terungkap dengan kemahuan, keinginan, lintasan. Boleh faham? Keazaman, itulah niat. Ya. Jadi Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taimiyah rahimahullah yang meninggal pada tahun 728 Hijrah berkata, menurut kesepakatan, ini ijma' para imam kaum muslimin, tempat niat itu di hati, bukan di lisan. Dalam seluruh masalah ibadah, mulai daripada taharah, solat, zakat, puasa, haji, memerdekakan hamba sahaya, berjihad dan lain-lain. Ya, jika perkataan seseorang dengan lisannya berlainan dengan apa yang diniatkan dalam hatinya, maka yang dianggap ialah apa yang diniatkan oleh hatinya, bukan yang diucapkannya. Dan seandainya seseorang berkata dengan lisannya disertai niat, tetapi niatnya tidak sampai ke hati, maka yang demikian tidak mencukupi, menurut kesepakatan para imam kaum muslimin. Kerana niat adalah kesengajaan dan kesungguhan dalam hati. Orang Arab berkata, nawakallahu bi khairin. Maksudnya Allah bermaksud memberikan kebaikan kepadamu. Jadi niat adalah amalan hati. Ya. Adapun yang kita diajarkan dengan membaca usolli dan sebagainya, nawaitu dan sebagainya, itu bukan niat. Ya. Maka itu adalah tambahan daripada para ulama atas alasan untuk menguatkan niat. Tapi kalau lihat dari jurusan realiti, perkara itu bukan mengukuhkan niat, tapi mendatangkan was-was. Kita lihat ramai orang yang mendirikan solat, yang membaca usolli berkali-kali, tak masuk-masuk dia. Ya, padahal imam dah lama membaca suratul Fatihah. Bahkan yang lebih membinasakan, dia mengganggu orang yang telah masuk dalam solat. Betul kan? Orang dah takbir dah, ya, dah selesai doa iftitah, mendengar imam baca suratul Fatihah, dia usolli lagi. Usolli kuat pula tu. Ya, angkat takbir, Allah, tak jadi. Letak balik. Itu kan, itulah realiti yang banyak kita lihat yang berlaku. Sebab itu jalan terbaik untuk menghilangkan was-was, hilangkan perkara-perkara yang tidak ada daripada Nabi SAW. Maka cukup berniat, berdiri, kita nak niat solat isyak 4 rakaat, tahu dah kita nak solat isyak, takbir terus, Allahu Akbar, membesarkan Allah, masuk sudah dalam solat.
Sebab itu kalau kita mengikuti sunnah Nabi SAW, maka penyakit was-was akan hilang. Akan lebih mudah kita dalam mendirikan solat serta meraih khusyuk di sisi Allah Ta'ala. Baik, itu adalah niat. Jadi ketika kita nak berwuduk, tak perlu ada ucapan, ya, bacaan-bacaan niat yang dilafazkan. Ya, terus saja berwuduk. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Ya. Mulakan dengan membasuh kedua telapak tangan tadi dan seterusnya. Baik, yang kedua iaitu tasmiyah, membaca bismillah. Ya, tadi niat nak berwuduk kerana Allah. Ya, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dia mengatakan Rasulullah SAW bersabda, la wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaih. Tidak ada, ya, tidak ada wuduk, maknanya apa? Tidak sempurna. Ya, tidak sempurna wuduk bagi orang yang tidak menyebut nama Allah padanya. Kenapa? Kerana menyebut nama Allah adalah merupakan sebagai satu bentuk, ya, mencontohi. Ya, mencontohi siapa? Nabi SAW. Kerana Nabi SAW yang mengajarkan kita. Ya, kerana kalau kita memahami tafsiran tentang Bismillahirrahmanirrahim, itu adalah, ya, sebagai bentuk isti'anah kepada Allah. Dalam apa saja kerja kita, kita sandarkan, kita bergantung kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah memudahkan kita untuk melakukan amal-amal ketaatan kepada-Nya. Menunjukkan apa? Setiap perbuatan kita, semuanya kita sandarkan atas izin, ya, yang diberikan oleh Allah untuk kita menunaikan apa yang ingin kita lakukan. Baik, dalam salah satu pendapatnya, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah mengatakan bahawa membaca bismillah pada saat berwudu, mandi janabah dan tayamum hukumnya wajib. Pendapat inilah yang dipilih oleh Abu Bakar Al-Hasan Al-Basri dan Ishaq bin Rahawi rahimahullah. Ya, ini adalah perbahasan fiqh. Ya, kalau di sisi mazhab Syafi'i itu dipanggil sunat. Ya, tapi di sisi, ya, mazhab Hambali, ya, salah satu pendapatnya dan juga, ya, para sahabat tadi, ya, sahabat Nabi SAW, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, tabi'in, Hasan Al-Basri dan seterusnya, pada mereka adalah wajib. Ya. Ibnu Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah mengatakan, ini adalah ulama mazhab Hambali yang sangat terkenal dengan kitabnya Al-Mughni. Ya. Dalil mereka adalah hadis ini, hadis tadi tu. Sebab di hadis tersebut disebutkan la wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaih. Ya. Dalil mereka adalah hadis tersebut, sesungguhnya kami berpendapat wajibnya membaca bismillah, seandainya ia meninggalkannya kerana lupa, maka bersucinya adalah sah. Ini perbahasan fiqh. Jadi yang terbaik apa? Yang terbaik baca bismillah. Sebab apa? Nabi SAW membacanya. Kita tolak dulu tepi. Ya, wajib ke sunat ke, yang penting Nabi SAW berbuat, maka kita berbuat. Maka senang. Ya. Syekh Muhammad Nasruddin Al-Albani rahimahullah yang meninggal pada tahun 1420 Hijrah berkata, hukum tasbiyah, yakni membaca bismillah, adalah wajib, dan ini pendapat Az-Zahiriyah di mazhab Daud Az-Zahiri yang kemudian diteruskan oleh Ibnu Hazmin Al-Andalusi, dua ulama yang sangat terkenal yang, ya, bermazhab Zahiri. Ya, itu daripada Andalusia. Ya. Ishaq dan Imam Ahmad dalam salah satu riwayat darinya, pendapat ini yang dipilih oleh Sirik Hasan Khan dan Asy-Syaukani. Ini adalah ulama Yaman. Dan insya-Allah ini pendapat yang benar. Ini adalah perbahasan, ya, perbezaan di kalangan para ulama. Jadi kita, ya, boleh memilih, ya, yang mana kita nak pilih, ya, sama ada dia wajib atau sunat. Tapi yang penting wajib atau sunat, tapi Nabi SAW melakukannya, maka kita ikutilah Nabi SAW. Selesai masalah. Mudahlah. Mudah. Sebab Nabi SAW, ya, Rasulun, iaitu yuta'u wa yuttaba'. Nabi SAW adalah Rasul, ya, diikuti dan ditaati. Senang, selesai masalah. Khilaf yang berlaku di kalangan para ulama itu dari sisi memahami dalil. Adapun kita jalan mudah, lihat Nabi SAW berbuat atau tidak, dan perkara itu mudah atau tidak untuk kita lakukan. Mudah, maka jangan berbalah, ya, ikut cara yang kita boleh lakukan, bismillah, dan kita ikut, dapat pahala. Yang ketiga, ya, membasuh kedua telapak tangan. Dari Humran bin Aban radhiyallahu an, bahawa Utsman radhiyallahu an meminta air wuduk, lalu ia membasuh kedua telapak tangannya 3 kali. Kemudian ia berkata, aku melihat Rasulullah SAW berwuduk seperti wudukku ini. Telah berlalu penjelasan hadis tadi. Jadi basuh 2 telapak tangan, buka air. Ingat, air ketika dibuka perlahan, mengikut uruf kebiasaan. Ya, jangan buka maksimum. Itu adalah perkara yang melanggar sunnah, pembaziran. Buka. Jadi bismillah dulu tadi, niat, mula-mula niat, kemudian kita basuh tangan ni.
menggosok-gosok jari, ya, basuh 3 kali, gosok-gosok ni 3 kali. Dia faham? Faedah. Baik. Kemudian yang keempat, madmadah, berkumur-kumur dan istinsyak, yakni menghirup air ke dalam hidung. Ya. Tu. Ya, istinsyak dan istinsar. Nanti akan datang penjelasan. Baik. Yang ini ni yang 3 dalam 1 ni, yang kebanyakan orang tidak melakukannya. Ya. Kita lihat hadis tadi menjelaskan cara je seperti itu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Pertama, iaitu menggabungkan antara berkumur-kumur dan menghirup air ke dalam hidung dengan satu telapak tangan. Dari Abdullah bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu, dia mengatakan bahawa ada seorang berkata kepadanya, contohkanlah kepada kami cara wuduk Rasulullah SAW. Ini daripada riwayat Abdullah bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu, sahabat Nabi SAW, juga memperagakan sifat wuduk Nabi SAW. Dia diminta, contohkanlah kepada kami cara wuduk Rasulullah SAW. Kalau tak silap, hadis ni, kalau tak silap, sehingga ingat, ada di dalam kitab Al-Um, Imam Syafi'i rahimahullah menjelaskan hadis ni. Ya, lalu ia meminta air di dalam bejana, dalam bekas, kemudian dia menjelaskan sampai ucapannya, lalu ia, yakni Abdullah bin Zaid, berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung dari satu telapak tangan. Ia melakukan demikian sebanyak 3 kali. Ya. Masuk, ya. Menggabungkan berkumur-kumur menghirup air ke dalam hidung dengan satu telapak tangan. Maknanya air dalam telapak tangan masuk mulut separuh lagi masuk hidung. Macam mana caranya? Di sini tak boleh nak ditunjukkan. Senang. Type dalam YouTube sifat wuduk Nabi SAW. Type situ. Tengok dalam YouTube macam mana. Banyak ustaz-ustaz kita tunjuk caranya. Ya, cara dia buka air, cara dia ambil air dalam bejana macam mana. Itu persis. Ya, kerana cara itu adalah memiliki sanadnya sampai kepada Nabi SAW, sampai kepada hadis ini. Diriwayatkan daripada satu generasi ke satu generasi, dari sisi, ya, sabda Nabi SAW, dari sisi perbuatan. Ya. Kedua, berkumur-kumur, yakni madmadah. Dari Amru bin Yahya radhiyallahu an, dalam hadisnya ia berkata, lalu ia, yakni Abdullah bin Zaid, berkumur-kumur menghirup air ke dalam hidung dan menyemburkannya. Dia lakukan 3 kali cedokan. Habis yang pertama, kita senanglah, kita ada pipe. Betul kan? Di Arab dulu zaman Nabi SAW mana ada pipe, mana ada air macam kita. Kita terlalu kaya dengan air. Dan moden dah sekarang buka saja. Ya, di seluruh dunia ada sistem macam tu dah. Tak pakai bejana dah. Buka pipe, pakai cara itu. Ya. Itu adalah, ya, medium. Tapi caranya tetap cara yang sama. Iaitu dengan menggunakan tangan. Ya, cedokkan yang pertama, masuk separuh hidung. Nanti akan datang istinsyak dan istinsar. Akan datang seterusnya. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah berkata, ya, dalam hadis ini, ya, pada hadis ini ada dalil yang jelas bahawa pendapat yang sahih lagi terpilih, bahawa yang sesuai dengan sunnah ialah berkumur-kumur dan menghirup air ke dalam hidung dari 3 cedokan. Dan dari setiap cedokan itu ia berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung. Tengok ni, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Ya, sebut ini dalam mana? Dalam syarah Sahih Muslim. Jadi boleh rujuk dalam syarah Sahih Muslim pada bab perbahasan yang berkaitan dengan bab wudu. Ketiga adalah istinsyak, menghirup air ke dalam hidung, dan istinsar, menyemburkannya. Al-istinsyak artinya memasukkan air ke dalam hidung dan menghirupnya dengan sekali nafas sampai ke dalam hidung yang paling hujung. Ini kecuali pada bulan Ramadan. Kerana apa? Khawatir dia masuk ke dalam tenggorokan, batal puasa. Tapi hari-hari yang lain maka sesungguh-sungguhnya. Ya. Sedangkan al-istinsar artinya ialah mengeluarkan, menyemburkan air dari hidung sesudah menghirupnya. Ya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma yantathir." Jika salah seorang daripada kamu berwuduk, maka hiruplah air ke dalam hidungnya, kemudian semburkanlah. Ya, ini perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dianjurkan juga bersungguh-sungguh menghirup air ke dalam hidung bila dalam keadaan tidak berpuasa. Tadi kita sebut. Berdasarkan hadis Laqit bin Syabirah radhiyallahu anhu, ia berkata, aku berkata, wahai Rasulullah, beritahukanlah kepada aku tentang wuduk. Ya, khabarkan kepadaku tentang wuduk. Lalu Nabi SAW pun bersabda, asbiril wudu'ah wa khallil bainal asabi', ya, bainal asabi'i wa bali' fil istinsyaq, ya, fil istinsyaqi illa an takuna sha'imah. Sempurnakanlah wuduk, sela-selalah jari-jarimu, dan bersungguh-sungguhlah dalam menghirup air ke dalam hidung, kecuali engkau sedang berpuasa. Maka berdasarkan dalil-dalil tersebut, jelaslah bagi kita bahawa berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung
hukumnya wajib. Ini ulama yang memegang wajib. Tadi kita dah sebut dah. Dalam bab fiqh ni, kaedah yang kita faham. Ya, dalam bab fiqh paling banyak berlaku perbezaan pandangan para ulama dalam satu-satu perkara selain daripada perkara yang pokok. Ya, kerana memahami dalil, sisi pendalilan. Sebab itu lahirnya mazhab. Mazhab fiqh. Ya. Dalam bab tauhid tak ada. Tak boleh berselisih dalam perkara pokok, tetap sama. Ya. Maka lahirlah mazhab Hanafi, lahirlah mazhab Maliki, lahirlah mazhab Syafi'i, lahirlah mazhab Hambali yang kadang-kadang di antaranya bertentangan. Kata yang ni wajib kan berlawan tu. Tapi cara mudah untuk kita bagaimana? Cara mudah untuk kita, ya, apabila Nabi SAW melakukannya, lakukanlah. Ya, abaikan wajib ke sunat ke. Sebab apa? Barang siapa yang masuk dalam wajib sunat ni bagi kita, maka kebiasaannya dia akan tinggalkan. Dia tak buat. Dengan alasan tu sunat saja. Ya, padahal ya Nabi SAW melakukannya. Kena ingat, terminologi sunat ini yang banyak orang pandang enteng, pandang remeh, buat mudah. Sebab apa? Dalam minda mereka, sunat buat dapat pahala, tak buat pun tak apa. Akhirnya mereka tak buat. Dah lah dia tak buat cara Nabi SAW tu, dia buat cara dia. Ini lebih parah. Sepatutnya kena redefine, rephrase balik. Maknanya sunat itu adalah buat dapat pahala, tak buat sia-sia, rugi selama-lamanya. Boleh faham? Maka kita tidak akan mensia-siakannya. Kita akan copy paste. Nabi SAW buat begitu, aku pun akan buat begitu. Boleh faham ni? Ya. Ini adalah perkara yang penting. Ya, sebab istilah wajib, sunat, harus, haram, makruh, itu adalah istilah-istilah yang kemudian muncul oleh para ulama yang melihat sisi pendalilan untuk meletakkan hukum tentang perbuatan-perbuatan yang berkaitan dengan amal ibadah ini. Ya. Pada zaman Nabi SAW tidak ada istilah itu. Ini untuk memahamkan, tapi untuk tujuan disebut itu untuk memudahkan supaya ayat ini kena buat wajib, jangan tinggalkan. Tapi akibatnya kemudian hari, ya, maka datang pula kesan negatifnya dari jurusan tadi. Ya, yang sunat tu mereka abaikan. Akhirnya mereka tak berbuat, tak nak buat, malas. Padahal para sahabat tak pernah mengenal erti, oh ini sunat. Ya, tak buat pun tak apa, mereka tetap berbuat. Boleh faham? Ni kaedah-kaedah yang datang kemudian yang ada sisi positif dan negatif. Ya, sepatutnya ya kaedah-kaedah itu untuk menyungguhkan kita dalam melakukan ketaatan pada Allah Ta'ala. Kenapa Nabi SAW melakukannya, maka kita berbuat. Selesai masalah. Ya. Dianjurkan juga bersungguh-sungguh menghirup air ke dalam hidung bila dalam keadaan sudah. Berdasarkan dalil tersebut, maka ini pendapat ulama mengatakan wajib. Sebab apa mereka mengatakan wajib? Sebab dalil tadi. Nabi SAW yang menyebut dan Nabi SAW yang berbuat. Tu. Ya, maka jalan selamat, buatlah seperti mana Nabi SAW buat. Keempat, istinsyak menggunakan tangan kanan dan istinsar menggunakan tangan kiri. Ni apa tadi? Madmadah, istinsar, istinsar ni kiri. 3 in 1. Ya. Ini kalau kita tak praktik, secara praktikal sulit. Ya, mula-mula belajar dulu memang sulit. Sebab biasa diajar dulu, kumur-kumur ambil jari gosok-gosok dalam gigi ni. Ya, kemudian ambil air, jolok dengan hidung dan dengan jari. Rupanya bukan begitu cara berwudu. Dan ini masih banyak dilakukan orang seperti itu. Ya, mereka tidak mencontohi cara Nabi SAW. Nabi SAW sebut, ya, masuk air dalam mulut, berkumur separuh masuk hidung, sedut ke dalam, kemudian keluarkan. Ya, sama juga di mulut dikeluarkan. Masya Allah. Kalau kita buat, insya Allah kita boleh. Ya, kalau di zaman dulu pula, waktu belajar dulu, ustaznya tunjuk praktikal. Ya, dibawa pergi tempat air, buka air, ambil, buat seseorang. Mula-mula buat memang sulit. Ya, tapi bila ada kemahuan, lama-lama Allah mudahkan. Akhirnya nikmat berwuduk cara wuduknya Nabi SAW. Ya, tu. Dan satu kebaikannya apa? Ya, dari sisi kesihatan hidung kita bersih, betul kan? Betul. Orang ada resedung tu barangkali boleh sembuh ataupun boleh minimize resedungnya. Kebersihan, Masya Allah, Islam ajar kebersihan. Clear buat clearance dalam terowong kita dua ni yang sering terkontaminasi di siang hari. Apatah lagi zaman pollution sekarang. Nampak tak? Tapi kalau buat jenis gosok-gosok gitu, mana masuk ke dalam? Jadi sedut.
Inhale, very strong. Ya, masuk ke dalam, bersih saluran. Masya Allah, lega lepas tu. Kalau bersin pun lawas. Lancar, Masya Allah. Baik. Dari Abdul Khair rahimahullah, dia berkata, kami pernah duduk memerhatikan Ali radhiyallahu anhu yang sedang berwudu. Ini sahabat Nabi SAW yang lain pula. Ia lalu memasukkan tangan kanannya ke dalam air. Kemudian memenuhi mulutnya dengan air. Beliau berkumur-kumur sekaligus menghirup air ke dalam hidungnya. Kemudian menghembuskannya dengan tangan kiri. Hal ini dilakukan sebanyak 3 kali. Kemudian dia berkata, barang siapa yang senang melihat cara bersucinya Rasulullah SAW, maka inilah cara bersuci beliau SAW. Tengok ni. Berapa orang sahabat ni? Mereka tidak langsung mengatakan ini sunat. Buat tak apa, tak buat pun tak apa. Tak. Ya, sebab hukum-hukum itu yang 5 tadi tak dibicarakan. Istilah itu datang kemudian untuk memudahkan dari segi klasifikasi kedudukan itu. Tapi salah guna, akhirnya tinggalkan yang sunat. Ya, asal basah sudah, asal kumur sudah, asal korek-korek hidung sudah. Tapi tak sama dengan cara Nabi SAW. Ingat tadi. Ya, Uthman radhiyallahu anhu buat statement daripada Nabi SAW. Barang siapa yang berwuduk seperti wudukku ini, kemudian dia mengerjakan solat 2 rakaat yang tidak terlintas dalam hatinya hal-hal yang menghilangkan kekhusyukan solatnya, saya akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Tu dia punya, ya, in return, dia punya ROI, return of investment dia dalam menghidupkan sunnah ini, ya, bukan kecil, iaitu diampunkan dosa. Bahkan ya, nanti di negeri akhirat, ya, orang mukmin itu dapat dikenali bagaimana? Dengan apa? Dengan cahayanya anggota wuduk mereka itu. Dan tentu kita nak anggota wuduk kita itu sempurna, maka bercahaya dengan kesempurnaannya. Ya, sebagaimana dalam hadis disebutkan oleh Nabi SAW, ya, tablughul hilyatu minal mu'min haitsu yablughul wudu. Hiasan orang mukmin mencapai seperti yang dicapai wuduknya. Bercahaya sisa-sisa wuduk tu. Ya. Dalam hadis yang lain Nabi SAW, ya, pernah menyebutkan tentang ketika mana Nabi SAW mendatangi permakaman, tempat kuburan, lalu mengucapkan salam dan sebagainya. Ya. Kemudian para sahabat tanya kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, ya, panjang cerita tu sebelum tu. Kemudian di hujungnya Nabi SAW sebut apa? Mereka akan datang dengan bercahaya kerana wuduk, dan aku sudah mendahului mereka di telaga. Nabi SAW kenal, ya, umatnya dengan bercahayanya anggota wuduk mereka. Bayangkan, kalau kita wuduk tak sempurna, maka bahagian yang tak sempurna tu macam mana nak bercahaya? Ibarat air tak sampai. Macam mana nak, bahagian ni kan kering kalau air tak sampai. Contoh pemahaman, tak nampaklah bekas air, bekas tu kering. Tu seperti perumpamaan. Tengok, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pun begitu cara wuduknya. Maknanya semua para sahabat, 3 orang sahabat ini mewakili sekian seluruh sahabat Nabi SAW cara berwuduk. Ya, maka hendaknya kita, ya, jangan sekali-kali menyelisihi cara wuduk Nabi SAW. Ini permulaan ni yang banyak diselisihi. Maka berusahalah untuk copy paste Nabi SAW. Tinggalkan. Kalau cara yang kita buat selama ni tak seperti itu, walaupun dalam perbahasan fiqh ada membenarkan, tapi kita tetap kembali pada caranya Nabi SAW. Sebab perbahasan fiqh mengatakan sah atau tidak. Memang tetap sah. Tapi kita bukan hanya inginkan sah, tapi kita inginkan keserupaan dengan caranya wuduk Nabi SAW. Ni kena faham, ni kena pegang erat-erat. Sebab itu orang yang, ya, diberikan nikmat yang agung oleh Allah Ta'ala adalah dia menyintai Nabi SAW dengan dia mudah untuk memperlakukan, ya, apa saja yang dilakukan oleh Nabi SAW tanpa banyak songeh. Tak apa, sah juga. Itu orang yang terkena penyakit, terkena syubhat. Ya, baik. Jadi kita berhenti takat nombor 4 dulu, InsyaAllah. Ya, sebab jam dah pukul 9. Nanti kita akan sambung pada bahagian wajah. Baik, ingat ni, ambil air di tapak tangan, masuk mulut separuh, kemudian separuh lagi hidung, kemudian sebelah tangan pegang hidung, sedut, keluarkan dengan tangan kiri 3 kali. Ya. Jadi ingat tadi pesanan, kalau nak tahu caranya macam mana, masuk dalam YouTube, type sifat wuduk sesuai sunnah atau sifat wuduk cara Nabi SAW. Pasti akan jumpa. Banyak sekali ustaz-ustaz kita yang menunjukkannya, cara bagaimana praktikalnya. Kemudian terus langsung praktikkan. Tinggalkan cara yang biasa kita buat tu. Sebab itu caranya Nabi SAW. Caranya Uthman radhiyallahu an. Caranya iaitu Ali radhiyallahu an.
Caranya Abdullah bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu an, dan begitulah seluruh sahabat-sahabat Nabi SAW yang lain. Kerana mereka adalah orang yang betul-betul ittiba'ur rasul. Ya, maka kita hendaklah juga ittiba'ur rasul. Ingat, syarat ibadah adalah apa? Yang pertama, ikhlas kerana Allah. Yang kedua, ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah bukti cinta yang sejati kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cinta yang sejati bukan hanya di ucapan, tapi dibuktikan dengan perbuatan. Semoga Allah melapangkan, memudahkan kita untuk menyalin ya apa yang dilakukan oleh Nabi SAW. Berusaha walaupun awalnya payah. Memanglah nak tinggalkan kebiasaan, bukan senang nak tinggalkan kebiasaan. Dah biasa komo-komo gosok-gosok gigi pakai jari, tonyong-tonyong gosok-gosok dalam hidung. Ya, nak tinggalkan kebiasaan. It's very difficult because bad habit die hard. It's very difficult, but you can change. By what? By strong willpower ni. Mesti ada strong. Ya, willing to change. Tu kena mujahadah. Bila kita mujahadah, ya akan berjaya insya-Allah. Kalau tak dipecahkan ruyung, mana akan dapat sagunya? Jadi kena pengorbanan. Apatah lagi pengorbanan ni bukanlah besar, terlalu besar, sebab nak berubah daripada perkara yang kecil seperti itu. Tapi sebenarnya payah atau senang bergantung pada sejauh mana kukuhnya, kuatnya imannya kepada kecintaan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Taala memudahkan kita untuk menghidupkan dan menerapkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti cinta kita yang sejati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina wa amisna 'ala al-Islam was sunnah. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya adalah milik Allah. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kekurangan, kesilapan, mudah-mudahan Allah mengampuni dan memperbaiki urusan kita kesemuanya. Semoga Allah Taala menerima amal-amal kita, diberikan kita istiqamah dan dimatikan kita dalam keadaan Islam dan sunnah di atas husnul khatimah, dan dengan itu melayakkan kita untuk semoga dapat bersama dengan Nabi SAW dalam syurga. Juga tak lupa kita berdoa agar pengarang ini juga Al-Ustaz Yazid Hafizahullah Ta'ala dapat bersama dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.